واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون عدول موسيقى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن
الله سميع عليم. إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. Kita berhabis hayat, berhabis cerita saja kan. Okey, insyaAllah kita tengok sikit tajwid. Laisa, tak ada masalah apa laisa. Cuma jangan laisa lah. Laisa nipis. Albi nipis. Albirra. Birra. Bukan birra ni. Ada orang macam albirra. Itu kulung. Dia tidak birra gitu. Birra. Dia tu tebal tapi dale. Birra. Okay, birra. Laisa albirra al-ikhfa. Al-numati muta. Dia dekat ya. Ada bunyi au, ada cepat kan, bunyi jauh gitu. Tuwallu, nyamuk ke mari-mari sini. Tuwallu wujuhakum ki. Dengan ki. Kalau ki kaf, nah, ki kaf ki. Yang qi, qi sebab tu jadi lari baris dah. Qi. Qi qibal al-mash. Sembuh masyriqi. Qas lagi masyriqi qi. Qi bukan qi. Qi. Qibal al-mashriqi wal ma nipis. Ma nipis ghil tebal. Wal maghribi. Mau. Ada orang baca ghairi maldu. Tu dia main mana sipe tu. Tak betul. Mau. Walaupun dia huruf mati, dia panggil pangkat ketiga lah. Hak paling tinggi sekali panggil hatah. Dia kedua panggil bah. Dia ketiga panggil mati sebelum dia panggil hatah. Tapi tak kena tebang. Mau kalau mal, kalau mal jadi bawah dah. Mau ribi, walakin al birra tebal. Man amana billahi wal yau ya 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 wal yau akhirah dia panggil harfu lain, harfu lain lain, harfu lain. والياو يا يوم الآخي خي خي طيب بابا خي خو بابا بابا خي آخيري tapi kena waktu break suara tu آخيري والملا panjang mak situ mak wajib tu ملائكة والكتاب والغنة jaga غنة وال Nabi. Okay. Wa atal mala ala ala nabina ala hubbihi hu pedas hubbihi dha dha tu bilida dha dha wil qur qu tebak qaf dha wil qurba wal yatama والمساكين وابن السبيل كيف والسائلين وفي الرين بسران بسران وفي الرين هذا ربعك وفي الرين تتبع له وفي الرقاب تبع وفي الرقاب
Wa'aqo, qo terbang. Wa'aqo, terbang sajalah jadi wa'aqo. Itu gulung. Wa'aqo mas. Wa'aqo maso. Seperti sin juga cuma dia terbang lah. Wa'aqo maso. Ini wa'aqo maso. Ada orang mucung. Wa'aqo maso. Buat mucungnya. Tak ada mucung. Wa aqama as-salata wa ataza za za. Dia seperti sin juga. Gigi kena bersentuh lah, terbaik lah. Tak bersentuh pun tak apa, tapi kena pergi hampir. Jangan tumbuh lidah lah. Wa ataz-zakata والموفون بعهدهم بعهدهم إذا عاهدوا ونبيس وصّى هذا هو مثل وصّى سين تو وصّى تبعوا tak sih. Wa nipis sok tebal. Wasabirina fil ba'sa'i wa dia ada tak. Tak ni ada istitalah, dia manja sikit. Tak masuk kan, tak masuk dulu kan, dia kena manja dulu. Gitu. Biar bunyi gelembung dari tekuk, dari tekuk, bibir dah, akak lidah. Wa dharra'i wa hinal ba'ks ba'ks. Ula panjang, ula'ika alladhina sadaqu. أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Panjang sikit ayat ini. Okey, sila. Dari unggah
وأقوم مص وبلقي من جاي بمعي وأقوم مص وآت الزكاة قتلى كتب عليكم القصاص في القتلى معنى هو يكلي وتلا gitu deh di sebenarnya sebab dua gitu tu sebab nak masuk tu qatlal hur kalau sambung deh qatlal hur bila waqaf qatla bukan qatl bukan gitu kalau qatl lam tu ada ya tu ya ada pakai alif maksurah tu deh yang ada titik tu yang perfect gampang tak berfungsi pula kan ya tu makna tu supaya waktu ha wal laili idza saja akan aja gitu ma wadda'aka rabbuka wa ma qala situ pun supaya kan al qisas fil qatl ke qatl ke gitu banyak orang keliru deh. Mai tu ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu bil qatl al-hurr ta'dilu tak pedah al-hurr jadi ha al-hurr dia pakai betul biasa ni ya. Al-hurru al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal 'abdu bil 'abdi al-bashar al-hurru bil al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi huruf 'ain ini makhraj dia tengah kalau al-hurru bil hurri bawah wala abdu bil abd bawah dia kena tekan suara di tengah al hurru bil hurri wal abdu bil abd tengah tekak dah bunyi dah tu boleh al hurru bil hurri ada wal unsa bil unsa tadi dah al hur boleh apa mesti wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min akhihi shay'un
فاتبا فمن أوتي له من maka beri hak ni we might hear ni tak pasti lah mudah fatibah baman uqiya lahu rufiya baman uqiya lahu min akhihi shay'un akhihi أخيه هذه ده أخيه تاني اسمه أخيه أو يعني حتى كنا سنو كنا سنو فمن أوتي له من أخيه شيء فاتباع ambil minggu lain tak ada ke mic jenis ini ke selagi Habis umpak berlaku Abaman utia lahu min akhihi syai'un Fattibahun bil ma'ruf Fattibahun bil ma'ruf Wa ada'un ilaihi bi ihsan Bi ihsan وأداء إليه بإحسان فاتباع بالمعروف وأداء بالمعروف وأداء إليه بإحسان gitu tak terpisah apa ni tarik kuat naik tadi dekat sekali ni dekat sini Dalika takbirun min rabbikum wa rahmah Faman ihtada ba'da dalika falahu adabun alim Boleh cakap tu dulu Walakum til kisah silah Siapa nak baca sambil? Hatu hidup Masih dah silah Ini baca hasil hasil sahaja lagi. Walakum fil qisas hayatun. Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Dekat sini. Ha. Tak apa. Kita. Awak kita tak sama pergi kita sekarang. Itu ha. Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Teruskan. Kutiba 'alaykum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran فأصلح
لأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Ya bagus. Oke, sampai di sini. Teruskan deh, teruskan. Ada sedikit ikut kagok ya, betul gue deh. Sila. Hah? Hah? Baca atas mula. Pascal lo. Tak ingat lah. Cuma hari ni panjang sikit lah. Sebab ayat tu panjang. Okey, sila. Boleh. Tak apa lah ni. Insya'ab lewat. Insya'ab lewat. Ya. Sebab cuma qaf ada sikit kurang. Qibala al-mashriqi. Antu wallu amin. Antu wallu. Antu wallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Awak kau situ juga. Tak apa lah. Sebenarnya suruh lepas sikit. Aman. Dia Quran ni kita kita waqaf situ kita, kita kena ghostel sikit. Lepas tu ambil situ mula, tapi maksudnya kena ghostel dulu. Ya. Dah. Saat ni tu waq aman, waqaf dia aman. Apa waqaf situ? Waqaf pak tu dah. Tadi situ waqaf situ dah kan? Lepas tu ghostel kau situ juga. Al tu wali. Buat semula, limpah sikit. Ha, baca semula, antu wallu. Antu wallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir. Ambil walakin juga sebenarnya. Sebab dah musuh lepas sikit lah. Dia tak boleh kita wakas itu ambil sini tak boleh. Kecuali makna dia sempurna di cerita lain. Walakin al-bir. Itu cara dia lah betul. Walakin al-bir man amana billahi wal-yawmil akhir wal-malaikati wal-kitabi wal-nabiyyin. Sini boleh. وآت المال على حبه وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين والمساكين. Cuma ketika kita huruf-huruf nun ni, ingat kita jangan mandi base sebelum pada sempurna nun dah wal masakin itu. Kalau wal masakin kita kita perapak bibir kan. Kita main kita rasa lama terbuka bibir kita perapak. Bila kita perapak jadi mim wal masakin. Tak boleh kan? Wal masakin. Patut nak tutup kau ikutlah. Bibir kan. Kita nak perapak boleh tapi selepas daripada sempurna nim nun tu. Wal masakin. Nak mak nak rapat lah. Kalau nak rapat lah. Ada wal masakim. Jadi min. Dah ingat. Banyak juga orang jadi orang itu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nun rapat juga. Tapi bibir dia rapat juga. Bila bibir rapat pada nun. Jadi min. Dah. Biar suara tu putus dulu. Kalau nak nak berapak pun dia berapak. Bukan nak suruh buka yang mulut tu. Dah. Ingat tak? Wal masakin. Kalau tak apa. Wal wal yatama balik. Wal yatama wal masakin wal masakin wal
وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا kalau ah dia masuk hidung kita kalau boleh kita nak elok daripada ah masuk hidung idza ahadu idza ahadu ah teruskan wasabirina bil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's Okey, start dulu. Panjang sangat ayat ni. Okey, sila. Ayat panjang rezeki, ya. Cuma lewat sikit lah kot. Tapi 40 lah, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. كتب عليكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القتال تدري نبات أبا كتب عليكم كتب عليكم كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله Boleh. Baca. Tak. Buka ke tak? Tekan ke? Tak tahu dia laku pun. Jangan tekan. Apa pusing ke tu? Pusing ke tu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب kena bersungguh sikit in taraka kha khaira min wasiyyatun lil walidayni wal aqrabin mana lagi wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala فمن بدله بعد ما
cakap tu lah. Jimat masa sikit. Okay. Sila. Apa passing gitu? Tak baca? Tak ada bateri. Atas daripada awal. Laisal birr. ولكن واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام dia boleh, kita boleh syarik apa kemahiran ini kat tu lah. عليكم القي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القي قي حرف قاف كان كتب على كتب عليكم القصة كه تري كه تو ambil tali kisah qisas ambil situ sudah lah kutiba alaikumul qisas kutiba alaikumul qisas qatla ambil ayat tadi kan qatla ah gitu pedah kan al-hurr الحر بالحر الحر الحر بالحر الحر dengar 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 apa الحر
كحرو حر شدة دي عدا تشديد الحر بال تسهلة بالحر والعبد حروف عين تنطق والعبد yang apa aja di dah wal abdu bil abdi wal wal abdu bil abdi wal di wal wal abdu bil abdi wal gitu wal abdu bil abdi wal gini nah, tu biasa abang ngajar orang Singapura ramai lah gitu orang Singapura dia suka tengok ujung Paman Ufia. Dengar ambo kata. Ya ya lah bunyi nak. Paman Ufia. Paman U Ain. Ah gitu. Ke U jangan panggil. Ufia. Ah. Min akhihi kalau baca min akhihi boleh juga min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan kalau ha pakai ha lah kau baca akhihi syai'un akhihi akhihi tak panggil akhihi أخيه شيء أخيه شيء أخيه شيء فاتباع فاتبعوا فاتبعوا أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا سبل تسر أنعام له فاتباع فاتبعوا فاتبعوا سنة الله فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان بقوز تروسكان ذلك تخفيف تخفيف bagus. Faman ihtada. Falahu adha. Okey, boleh. Boleh pula. Boleh. Muslimat. Silakan, Muslimat. Bolehlah Muslimat. Muslimat tak lama dia, 10-15 minit. Bila ni insya lewat dah, dia kan lewat lah. Okay, sila. Muslimat boleh 3 orang eh. 4, 3. 4 orang. 4 orang boleh lah. Okay, sila 4 orang. Sore, 2, 3. Sore, perhabis, lepas tu boleh balik. So, pusing ingat dah. Sila. Walakum fil qisas. Sambung dalam kum walaikum fi qisas dekat sikit copong ya ulama ah gitu walaikum bil qisas لعلكم تتقون
Satu. Apa wakaf situ? Lepas sikit, lepas. Lepas sikit tak pada. Kutiba alaikum ila واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة jangan sembuh. Kalau sembuh jadi macam shin pula. Bukan sak tak sembuh. Wa aqamas salat. Wa fi riqabi wa aqamas salat wa ataz zakata wal mukuna bi ahdihim idza ahadu. Ru ain. Wal mukuna bi وحين البأس وحين البأس وحين البأس ها أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون اوكي سيله اوكي بوله
dua orang lelaki ya. Buat orang ayat panjang. Sila. Buka sikit suara. Qisas, qisas. Ha, dia jadi suka. Orang kata apa? Menghidungkan. Bahasa Melayu lah. Ada. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumul qisasu fil qatl. Ha, al-hurru bil hurri wal cari orang. Cari duit. Cari duit. Cari belakang. Ini kari acili ni. Sila, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Kau kaya tua. Budak tak? Eh? Eh? Budak kau kaya tua? Kalau kaya tua boleh eh? Budak eh? Budak lah. Okay, sila sila. Walakum fil mikasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Bagus. كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ إِنْ تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ فُصَّحْ سِكَرِ تَبَعْ سِكَرِ فُصَّحْ إِنْ تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ صِي صِي مع شوفوا ربي بيسكي إِنْ تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ لِلْوَالِدَيْنِ kalau tu basik kalau boleh lah bil ma'ruf bil ma'ruf tabaru wal aqrabin bil ma'ruf lidah kita dah sana tak apa dah nanti training untuk guru dah sutebas ustaz suruh tebas teruskan haqqan 'alal muttaqin fa man badalahu saya lagi
habiskan. Faman khafa